Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala dunya wa din. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa huwal muhtadi. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida wa la hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزورنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون صدق الله العظيم قال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslim sekalian dirahmati sekalian rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama Pak, alhamdulillah, alhamdulillah pada malam ini, malam Rabu, malam 23 Jamadil Akhir 1443 Hijriah bersamaan 25 Januari 2020 Masih, kita panjatkan setinggi puji dan syukur kepada Allah SWT. Sekali lagi kita diberi kesempatan untuk berada dalam majlis ilmu maya ini yang insya-Allah bolehlah kita kira sebagai raudhatun min riyadil jannah, satu taman dari taman-taman syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dikurniakan kita rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala, dibawa turun oleh para malaikat, dikurniakan kepada kita as-sakinah, iaitu ketenangan, dan kurniakan kepada kita ganjaran yang sebaik-baiknya dari Allah Subhanahu Wa Taala, insyaallah. Dalam masa sama kita mohon pada Allah SWT, mudah-mudahan Allah SWT memberikan kita kesihatan dan keafiatan, serta dijauhkan daripada kita segala mara bahaya, musibah, bala bencana, wabak penyakit, terutama wabak COVID-19, dan segala fitnah yang wujud pada akhir zaman ini, terutamanya fitnah Masih Dajjal wa yazubillah. Jadi itulah doa kita dan minta kita kepada Allah SWT, dan bertepatanlah dengan apa yang kita akan bincangkan dalam kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman yang disusun oleh almarhum Tuan Guru Al-Fadhil Al-Ustaz Tuan Haji Ahmad Fahmi Zamzam Abu Ali Al-Banjari rahimahullah ta'ala. Dalam hadis yang ke-32 yang diberi tajuk oleh almarhum Tuan Guru kita, iaitu tajuknya ulama tidak dipedulikan. Di hadis ini ialah hadis yang diriwayatkan oleh seorang sahabat Nabi, an Sayyidina Sahli bin Sa'adin As-Sa'idi radhiyallahu anhu, daripada Sayyidina Sahl bin Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi dari kalangan golongan Ansar. Jadi As-Sa'idi ini ialah nisbah kepada sama ada keluarganya ataupun kaum keluarganya, As-Sa'idi radhiyallahu anhu ta'ala daripadanya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda,
Qala, telah bersabda bahawasanya Rasulullah SAW satu ketika telah bersabda. Apa sabda Nabi SAW? La yudrikuni zamanun, ya Allah, jangan kamu temukan aku. Jadi Nabi SAW berdoa kepada Allah Ta'ala supaya tidak dipertemukan dengan satu zaman. La tudrikuni zamanun, janganlah dipertemukan aku satu zaman. Bukan zaman bagi Rasulullah SAW, zaman-zaman yang seterusnya, zaman-zaman yang akan datang selepas itu. Yang Nabi tidak nyatakan zaman mana, sebab itu Nabi menggunakan zamanun. Perkataan isim nakirah, mana Nabi tidak tuju kepada mana-mana zaman yang tertentu. Aula tudriku zamanan, ataupun kamu tidak bertemu dengan satu zaman. Dan mudah-mudahan kamu ni para sahabat radhiyallahu tidak bertemu dengan satu zaman. Mudah-mudahan Nabi SAW memang dah, bila Nabi sebut Nabi tidak akan dipertemukan dengan zaman itu. Dan mudah-mudahan para sahabatnya radhiyallahu tidak bertemu dengan zaman ini. Mudah-mudahan kamu para sahabat radhiyallahu tidak bertemu dengan zaman ini. Zamanan. Bila Nabi guna zamanun pada Nabi, zaman itu tidak akan menemui Nabi SAW. Bila Nabi mengatakan wa'ula tudriku zamanan, maknanya mudah-mudahan para sahabat tidak bertemu dengan zaman itu. Waktu zamanan itu jadi maf'ulun bih. Jadi para sahabat yang akan jumpa zaman ini, mudah-mudahan para sahabat tidak akan jumpa zaman ini. Bila Nabi kata la yudrikuni zaman, maknanya zaman itu tidak akan menemui Nabi SAW. Jadi Nabi dah, Allah Ta'ala dah bagi wahyu pada Nabi yang mana Nabi SAW tidak akan menemui zaman itu. Zaman itu tidak akan menemui Nabi SAW, mana Nabi tidak akan berada dalam zaman itu. Jadi para Nabi kata aula tudriku zamanan, dan mudah-mudahan kamu para sahabat tidak akan bertemu dengan zaman itu. Apa dia zaman, keadaan zaman itu? La yuttaba'u fihi al-alim, tidak diikuti, di mana para ulama sudah tidak diikuti lagi. La yuttaba'u fihi al-alim. Nabi menggunakan perkataan yuttaba'u, iaitu fa'il mudhari' mabni lil majhul, tidak diikuti fihi pada zaman itu. Al-alim, orang alim tidak diikuti. Jadi alim itu jadi naib fa'il. Siapa yang mengikuti itu tidak dinyatakan di situ, kerana ianya disebut orang alim tidak diikuti. Pada zaman itu orang alim tidak, orang ulama, para cendekiawan, orang yang bijaksana tidak lagi diikuti. Manusia tidak menjadikan para ulama sebagai contoh dan ikutan, seperti mana para sahabat menjadikan Nabi SAW sebagai contoh dan ikutan. Kenapa? Kerana dalam Quran sendiri pun, Al-Quran Karim sendiri pun, Allah SWT menyatakan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum adalah, sesungguhnya adalah untuk kamu, fi rasulillah, pada Rasulullah SAW itu uswatun hasanatun, satu contoh yang baik. Jadi para sahabat radhiyallahu menjadikan Nabi SAW sebagai contoh ikutan. Apa yang berlaku nanti pada satu zaman, ulama tidak lagi diikuti, tidak akan lagi jadi contoh, tidak akan lagi jadi seperti mana bahasa orang sekarang, idola ataupun idol. Manusia menjadikan orang-orang selain ulama sebagai idol, sebagai contoh ikutan. Bukan ulama lagi yang jadikan contoh ikutan. Mungkin
pada sekarang ni kalau kita lihat yang menjadi contoh kita ni ialah selebriti, ya, sehingga ulama, tokoh-tokoh agama pun ada yang memilih untuk menjadi selebriti supaya dakwah mereka sampai. Ini keadaan yang berlaku. Maknanya orang alim, tapi ulama tidak begitu. Ulama tidak gila populariti dan publicity. Sebab tu akhir zaman ni orang tak kenal ulama. Bila tokoh seseorang tuan guru masuk dalam Facebook, tak ramai yang tengok. Tapi bila artis masuk dalam Facebook, dalam YouTube, berjuta, beribu, beratus ribu, berjuta yang tengok. Itu keadaan dia pada waktu Nabi sebut tu. Itulah yang berlaku sekarang. Wala yustahya minal halim, dan orang yang penyantun sudah tidak disegani lagi. La wala yustahya, yastahi, yastahi asalnya fi'il mudhari' mabni lil majhul. Yastahi ini segan, istihya perasaan segan, perasaan malu. Mana datang mana wujudnya perkataan istihya dalam Al-Quran? Ada. Ya, dalam ketika Allah SWT menceritakan kisah Nabi Musa, ya, dengan anak-anak Nabi Syuaib alaihissalam di Madian, ya, dalam surah Al-Qasas Allah Ta'ala menggunakan istihya. Kata istihya ni segan, malu. Jadi yastahi, istihya, yustahya mabni lil majhul, macam yutabahu tadi juga. Dan tidak yustahya ni disegani, minal halim, daripada orang-orang yang penyantun. Halim, halim ni orang yang penyantun ni. Sebab tu kalau kita tengok orang yang bernama Halim ni, biasanya orangnya penyantun. Contoh macam almarhum yang di-Pertuan Agong, Sultan Abdul Halim Muazzam Shah, seorang yang sangat penyantun. Dikatakan percakapannya pun lembut, tidak garang, tidak keras. Ini orang Kedah tahulah, almarhum Sultan Abdul Halim. Namanya, perwatakannya sesuai dengan namanya. Satu lagi contoh, kalau tuan-tuan lihat, seorang selebriti namanya Abdul Halim Osman, pun lembut juga, tak pernah kasar. Tak pernah terdengar orang nama Abdul Halim bin Osman ni kasar, cakapnya garang, tak ada lembut dia. Ya, lembut saja. Kata-katanya pun baik. Ketika berada di bertugas sebagai DJ radio, Abdul Halim Osman, yang kini kalau tanya anak-anak muda kita, mereka tak kenal lah. Tapi kalau orang yang usia 40-an, 50-an, insya-Allah kenal Halim Osman ni. Dulu jadi pengacara Roda Impian, kan, ni Wheel of Fortune. Jadi dia seorang yang lembut percakapannya, maksudnya tidak kasar. Ya, bukan percakapan macam tu, tak, tapi percakapannya lembut. Jadi minal halim. Jadi Nabi sebut pada waktu itu orang yang penyantun ni sudah tidak disegani lagi, sudah tidak diperdulikan. Ulubuhum ulubul aajim, ya, hati mereka manusia pada waktu itu, kata Nabi SAW, ulubul aajim, hati orang-orang ajam, yakni pada fasiknya. Ulubul aajim, kemungkinan fasik di sini al-aajim ni dituju kepada kaum Yahudi dan Nasrani, kerana mereka ini kebanyakan mereka fasik. Minhumul mu'minun wa aktsaruhumul fasiqun, Al-Quran sebut. Ada di kalangan orang Yahudi ini mereka beriman, tetapi kebanyakan mereka itu fasik. Jadi kemungkinan al-ajib di sini, ya, ditujukan kepada golongan Yahudi dan Nasrani. Kerana hati mereka hati aajim, orang aajim, ajam, aajim jamak kepada ajamun, ajamani, aajim.
bangsa-bangsa bukan Arab, hati orang-orang yang bukan Arab, orang ajam. Tapi kalau kepada pandangan saya, kemungkinan merujuk kepada orang-orang Yahudi dan Nasrani. Wa alsinatuhum, dan lisan perkataan percakapan mereka, alsinatul Arab, percakapan percakapan pertuturan lidah mereka. Alsinah ni lidah, lidah mereka alsinatul Arab, seperti lidah orang-orang Arab. Yakni pada fasihnya. Orang Arab terkenal dalam sejarah ketamadunan manusia. Orang Arab ni terkenal, mereka ni fasih berkata-kata, fasih berucap, fasih berbicara, malah mahir melontarkan syair-syair. Siapa yang belajar ketika di sekolah agama dulu, sekolah agama dulu, yang belajar sejarah sastra Arab akan faham kenapa Nabi kata al-sinatu wa al-sinatuhum al-sinatul Arab. Lidah mereka seperti lidah orang Arab pada fasihnya. Kenapa? Orang Arab ni cukup fasih berkata-kata dan pandai melontarkan bibit-bibit bait-bait syair yang bila didengar begitu puitis, begitu menarik. Orang seperti An-Nabirah Az-Zubyani, orang-orang seperti Zuhair bin Abi Salma, ini sebahagian daripada penyair-penyair pada zaman Arab Jahiliyah. Mereka cukup pandai melontarkan bibit syair. Malah tokoh masyarakat, tokoh masyarakat yang beragama Hanif seperti Qus bin Sa'adah pun mahir melontarkan ucapan yang sangat tinggi nilai bahasanya. Sebab itulah Al-Quran ini diturunkan dalam bahasa Arab yang begitu tinggi nilai bahasa ini, untuk menampakkan sifat mukjizat Al-Quran itu yang boleh melemahkan, yang boleh confirm, yang pasti akan mengatasi kehebatan syair Arab. Maknanya kalau orang Arab, suatu Al-Quran, Allah SWT mencabar penyair-penyair Arab untuk mencipta suatu bingkisan seperti Al-Quran, tapi mereka tak mampu. Sebab Al-Quran itu memiliki nilai yang mukjiz, nilai yang nilai mukjizat yang tidak mampu diatasi oleh sebarang bingkisan manusia. Begitulah. Jadi itulah dia kata Nabi SAW dalam hadis riwayat Imam Ahmad. Baik, kita baca apa yang diterangkan oleh almarhum pengarang penyusun kitab ini. Keterangan, mungkin zaman sekarang ini sudah mendekati keadaan yang telah digambarkan oleh Rasulullah SAW ini. Masyarakat sudah agak jauh dari para ulama. Mereka takut mendekati para ulama kerana khawatir perbuatan mereka akan ditegur. Orang tidak segan lagi membuat maksiat walaupun di hadapan orang yang tinggi akhlaknya. Terkadang sengaja perkara maksiat itu dibuat di hadapan para ulama untuk menyatakan rasa ego dan sekaligus untuk menyinggung perasaan mereka. Jadi akhir zaman ni orang tak takut untuk mencerca, mengeji para ulama, terutamanya ulama-ulama silam. Jadi ini berlaku. Mereka mengkritik, mereka mengeji, mereka mengutuk, mereka mencerca. Malah ada yang mengatakan tak payah ikut ulama, lebih baik ikut Nabi dari ulama. Tapi mereka lupa Nabi SAW pernah bersabda, al-ulama'u warathatul anbiya. Ulama itu pewaris Nabi. Jadi kalau kita tak ikut ulama, nak ikut siapa lagi? Yang mewarisi ajaran Nabi SAW. Tapi mereka tergamak untuk mencerca, mengeji ulama. Jadi tidak ada lagi sebarang kebaikan yang ada pada para ulama di mata mereka. Hanya mereka mengaji dan mencerca para ulama semua maunya, dengan pelbagai gelaran, pelbagai persepsi yang negatif. Dan tidak sedikit manusia yang terpengaruh dengan mereka ini.
Jadi akhir-akhir sekali manusia tidak segan untuk melakukan maksiat di hadapan para ulama, kerana mereka tahu para ulama akhir zaman ni seumpama syaitan bisu yang tidak mampu untuk menegur dan berkata apa-apa. Begitu. Golongan ini juga pandai bercakap dan sering memutarbelitkan kenyataan. Kenapa? Kerana mereka ni pandai memutarbelitkan fakta. Mereka pandai memutarbelitkan ayat-ayat yang boleh meyakinkan ramai orang. Kenapa? Percakapan mereka begitu halus dan memikat orang lain, pada hal hati mereka adalah hati harimau yang bersedia untuk menerkam dan memangsa musuhnya. Akhir sekali mereka bawa manusia ke dalam kesesatan, dan ini sangat berbahaya. Dan ternyata rata-rata ulama pada waktu ini tidak mampu untuk mampu untuk melawan kebatilan yang dibawa oleh golongan ini. Walaupun tidak kesemuanya, tetapi rata-rata ramai juga ulama yang bersikap dipanggil pasif, bersikap berdiamkan diri, tidak mau berkonfrontasi, berhadapan. Kenapa? Kerana ada alasan untuk menjaga, untuk mengelakkan perpecahan. Sedangkan golongan inilah yang membawa perpecahan dalam umat Islam, bukannya ulama yang tersebut tadi. Mereka tak mahu membesar-besarkan benda ni sebab kata mereka nak jaga perpaduan umat Islam. Tapi ternyata dengan golongan ini berleluasa, maka lebih banyak berlaku perpecahan dalam umat Islam. Selama ini umat Islam berpecah dalam perkara siasah atau politik, dan sebelum-sebelum ni. Sekarang dalam perkara ibadah pun umat Islam berpecah belah. Terlihat ada yang sebagai umat Islam yang memiliki ciri-ciri yang saya pernah sebut sebelum ni: tabdiah, tasyrik, takfir. Mereka memiliki ciri-ciri mudah membid'ahkan orang, kemudian mensyirikkan orang, dan akhir sekali mengkafir orang. Jadi ini sangat berbahaya. Pandangan ekstrim ni kalau tak dikawal, kemungkinan masyarakat kita akan jadi masyarakat yang tiada rasa keamanan di kalangan mereka, dan akhirnya berlakulah persengketaan, perbalahan, pergaduhan, permusuhan yang belum tentu terpadam dengan mudah. Jadi itulah peringatan dari Nabi SAW supaya kita jangan terjebak dalam apa yang disebut oleh Nabi SAW tadi, hadis tadi. Dan Nabi, doa Nabi makbul, dan para sahabat hanya menjumpai golongan yang disebut Nabi SAW tadi pada akhir-akhir zaman Khulafa Ar-Rasyidin, itu bermula dari tahun-tahun akhir zaman Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu sampai ke zaman pemerintahan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Jadi para sahabat ada yang bertemu dengan zaman-zaman yang disebut oleh Nabi SAW itu. Tapi Nabi sudah Allah Ta'ala jauhkan daripada zaman yang baginda sebut tu. Tapi ianya perkara-perkara yang disebut Nabi SAW itu masih ada sampai ke hari ini. Maka kita berdoalah kepada Allah SWT, mudah-mudahan Allah SWT menjauhkan kita daripada apa yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis ini. Mudah-mudahan Allah SWT menerima permohonan kita dan meletakkan kita dalam golongan yang terselamat daripada fitnah-fitnah akhir zaman, wa'iyyazubillah. Jadi itulah dia sedikit kupasan tentang hadis yang ke 32 ini. InsyaAllah pada kuliah kita datang kita akan sambung dengan hadis yang ke 33 InsyaAllah izin Allah SWT. Jadi mudah-mudahan apa yang dikongsikan tadi ada manfaat untuk jadikan panduan kehidupan kita bersama suami isteri dan anak kita, untuk kehidupan kita hasanah fil dunia wa hasanah fil akhirah. Dan sekiranya kalau ada apa-apa yang
sebut dalam bulan yang mungkin tak berapa kena, berapa cantik, saya pun maaf ni Allah SWT, dari Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan puan-puan sekalian ni. Wallahu a'lam bishawab. Aku lupa lazat apa azim di walakum, dan ditambah pula kita ini dengan tasbih kafaratul asbab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin maulana Muhammad wa ala alihi. Allahumma arham jami'al hazir wa rahmatan wa barakatuh ma'suma. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri alaina wa na'udzubika min shururihim. Allahumma baddid shamlahum wa farik jam'ahum wa shaddid kalimatahum zazil aqlum sunan kilab ya qahhar ya jabbar ya muntaqim ya Allah ya Allah ya Allah. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا زمن الأحزاب اهزمه وانصرنا عليهم وكفنا من شر المرامين. ربنا زدنا همومنا فما يا أكرم لكم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك إليك المصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم إنا منكم تقوى بالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله.